Pada bulan puasa 8 November 2004, tanpa syak wasangka, seorang lelaki membuka puasa dengan menjamu selera yang dihidangkan oleh isterinya. Namun selepas berbuka puasa, lelaki tersebut terus tidak sedarkan diri. Di situlah si isteri bersama seorang sepupunya mengambil kesempatan menamatkan riwayat hidup lelaki tersebut dengan mencekiknya sambil disaksikan dalam ketakutan oleh dua anak gadisnya. Seorang wanita yang berasal dari negara India dan sepupunya dituduh di Mahkamah Magistrate pada 24 November 2004 kerana membunuh suaminya sendiri yang merupakan seorang ahli perniagaan berasal dari Malaysia. Kejadian ini berlaku di sebuah rumah di Bangi pada 8 November 2004 antara jam 3 pagi sehingga 5 pagi. Syamim Banu Muhammad Farouk, 36 tahun dan pengendali mesin Javi Akhtar Abdul Wahid, 34 tahun tidak membuat sebarang pengakuan terhadap tuduhan itu yang disiasat mengikut Seksyen 302 Kanun Kesesaan yang boleh dikenakan hukuman gantung sampai mati. Mereka berdua didakwa membunuh Riyas Ahmad Maruf, 36 tahun, di rumah pasangan itu di Jalan 4 Palang 12G, Seksyen 4 Tambahan Bangi. Tiada jaminan diberikan untuk kedua-dua tertuduh. Untuk pengetahuan anda, pihak polis menjalankan siasatan dan menahan isteri mangsa pada 9 November 2004 dan pada 10 November 2004 pula, pihak polis berjaya menahan seorang lelaki yang merupakan sepupu kepada isteri mangsa bagi membantu siasatan. Majlis Ashanis Teh Ahmad Teh menetapkan 14 Februari 2004 untuk sebutan semula kes. Pihak polis tidak menolak kemungkinan bahawa motif pembunuhan bapa empat anak itu adalah disebabkan cemburu dan konflik keluarga. Polis mengatakan Muhammad Riyas, pemilik bersama kilang kita semula plastik di Semenyih, telah berkahwin dengan wanita itu selama 14 tahun. Mereka telah dikurniakan 4 orang anak yang berusia antara 3 hingga 13 tahun. Mangsa dikatakan membawa saudara isterinya dari India beberapa tahun yang lalu untuk bekerja di kilang miliknya. Mengikut siasatan awal, pihak polis mengesyaki isteri mangsa telah memasukkan ubat tidur ke dalam kari hidangan berbuka puasa lelaki itu sebelum lelaki itu tidak sedarkan diri dan terus membunuh mangsa. Pada 21 November 2008, Mahkamah Tinggi memerintahkan isteri mangsa dan sepupu lelakinya membela diri terhadap tuduhan pembunuhan ini. Hakim Datuk Zaharah Ibrahim membuat keputusan itu di akhir kes pendakwaan setelah mendapati pihak pendakwa berjaya membuktikan kes prima facie terhadap kedua-dua tertuduh. Mahkamah mendengar keterangan daripada Pegawai Penyiasat Assistant Superintendent Luza Leni bahawa bukti awal menunjukkan bahawa Syamim telah memberikan pil tidur atau racun kepada suaminya. Bagaimanapun, pakar patologi forensik Dr. Noliza Abdullah dari Hospital Kuala Lumpur dalam laporan bedah siasat telah menyatakan bahawa Riyas meninggal dunia kerana dicekik dan tiada kesan ubat tidur atau dadah ditemui di dalam perutnya. Sementara itu, saksi penting iaitu dua anak perempuan mangsa dipanggil untuk memberi keterangan. Dua anak Syamim memberi keterangan di mahkamah bahawa mereka melihat Javid mencekik bapa mereka, manakala ibu mereka pula berada di tepi katil dan menekan dengan kuat tangan bapa mereka. Kedua-dua gadis itu turut memberi keterangan bahawa mereka melihat Javid dan ibunya menggali lubang di taman untuk menanam mayat bapa mereka. Selain itu, beberapa kesan gurisan dan kecederaan dapat dilihat di bahagian tangan serta lengan kedua-dua tertuduh. Pegawai Perubatan Klinik Kesihatan Bangi Nur Azah Lajis yang juga saksi ke-16 berkata dia diminta memeriksa tertuduh pertama Syamim dan tertuduh kedua Javid pada 10 November 2004 iaitu dua hari selepas mayat Riyas ditemui. Hasil pemeriksaan dilakukan mendapati ada kesan gurisan berukuran kira-kira 1 cm pada kedua-dua tangan Syamim dan kecederaan itu besar kemungkinan berpunca daripada geseran. Selain Syamim, luka yang sama juga ada pada kedua-dua tangan Javid. Kesan gurisan luka mendatar pada sebelah lengan kiri dan jari kelingking kiri selain tidak menolak ia berlaku akibat pergelutan dengan seseorang. Beliau yang menerima arahan untuk memeriksa Syamim dan Javid daripada Sarjan Rosli Ishak dan Lance Corporal Marina Ingut dari Jabatan Siasatan Jenayah Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Kajang turut mengambil sampel darah tertuduh.
mahkamah menetapkan untuk kedua-dua tertuduh membela diri dengan tiga pilihan, sama ada untuk memberi keterangan secara bersumpah dari kandang saksi, memberi keterangan dari kandang tertuduh atau memilih untuk berdiam diri. Terdahulu, Zahrah meminda tuduhan asal kedua-dua tertuduh mengikut Seksyen 158 Kanun Prosedur Jenayah, iaitu membabitkan pertukaran masa dan alamat tempat kejadian. Mahkamah turut bertanya pihak pendakwa dan pembela sama ada mereka ingin memanggil semula saksi pendakwaan serta pertuduhan pindaan dikemukakan, dan Timbalan Pendakwa Raya Syamiha Razali kemudian memaklumkan bahawa mereka tidak bercadang untuk memanggil semula saksi. Tuduhan pindaan itu menyebut Chamin dan Javid didakwa bersama-sama membunuh Riaz Ahmad Ma'ruf, pengarah urusan sebuah syarikat kita semula plastik, dengan meletakkan ubat tidur dalam kari hidangan berbuka puasa lelaki itu. Selepas lelaki itu tidak sedarkan diri, tertuduh bersama Javid dikatakan mencekik Riaz sebelum mayatnya ditanam di belakang rumah pasangan suami isteri itu. Dan didakwa mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan yang membawa hukuman mati mandatory jika sabit kesalahan. Sepanjang perbicaraan, seramai 16 saksi pendakwaan telah dipanggil untuk memberi keterangan. Syamin diwakili Peguam Kartas Singh, sementara Javid diwakili Peguam J. Kudip Kumar. Pada 14 Mei 2009, tertuduh pertama iaitu Syamin Banu Muhammad Farouk yang merupakan isteri mangsa dan sepupu lelakinya dijatuhi hukuman gantung sampai mati selepas didapati bersalah membunuh suaminya 5 tahun lalu. Hakim Datuk Zahrah Ibrahim membuat keputusan itu setelah mendapati pihak pendakwaan berjaya membuktikan kes tersebut melampaui keraguan yang munasabah. Beri itu, kedua-duanya disabitkan atas pertuduhan membunuh di bawah Seksyen 302 Kanun Keseksaan dijatuhi hukuman gantung sampai mati. Sebaik mendengar keputusan tersebut, Syamin 41 tahun tunduk dan menangis, manakala Javid 39 tahun kelihatan sebak. Syamin ibu kepada 4 anak yang memilih untuk memberi keterangan pembelaan dari kandang tertuduh pada 20 Mac 2009. Memberitahu mahkamah suaminya telah dibunuh oleh Javid bersama-sama rakan suaminya Ayub Khan serta seorang lagi lelaki. Dia memberitahu mahkamah pada malam kejadian dia terdengar bunyi kuat dari bilik tidur suaminya dan melihat 3 orang lelaki sedang menutup mulut dan hidung suaminya dengan plaster sebelum mencekiknya dengan wayar. Dia terkejut dan tidak dapat berbuat apa-apa kerana Ayub Khan mengugut untuk membunuhnya jika dia menolong suaminya. Tidak lama selepas itu, 10 minit kemudian anak-anaknya datang ke bilik itu dan berdiri di tepi pintu kerana mereka ketakutan. Manakala Javid dalam pembelaannya dari kandang saksi pada 22 April 2009 pula berkata dia tidak mungkin akan membunuh mangsa yang merupakan majikannya dan tidak mempunyai niat dan motif untuk membunuh Riaz. Dia bersaksi segala dakwaan yang dinyatakan oleh Syamim adalah tidak benar. Katanya dia telah dihubungi oleh tertuduh pertama iaitu isteri mangsa untuk membantunya menanam mayat Riaz di halaman belakang kediaman mangsa. Setelah hampir 10 tahun kes ini di dalam perbicaraan, Mahkamah Persekutuan Putrajaya pada 30 September 2014 mengekalkan sabitan dan hukuman mati terhadap tertuduh pertama Syamim dan tertuduh kedua Javid kerana membunuh suami wanita itu yang mayatnya dijumpai ditanam di kawasan belakang rumah pasangan berkenaan. Panel 5 anggota diketuai Ketua Hakim Rayuan, Tan Sri Muhammad Raos Sharif, sebulat suara menolak rayuan akhir kedua-dua tertuduh. Raos berkata keterangan terhadap kedua-dua mereka adalah sangat penting dan mahkamah mendapati sabitan terhadap mereka adalah kukuh. Dengan itu, hakim mencapai keputusan sebulat suara. Tiada merit berhubung kes yang dibangkitkan oleh peguam bagi pihak kedua-dua perayu. Parisan hakim mendapati tiada sebab untuk mengganggu keputusan mahkamah tinggi yang kemudiannya dikekalkan oleh mahkamah rayuan. Bersidang dalam panel itu bersama-sama Hakim Raos adalah Hakim Besar Sabah dan Sarawak, Tan Sri Richard Malanjum, dan hakim-hakim Mahkamah Persekutuan, Tan Sri Muhammad Apandi Ali, Datuk Ramli Ali serta Datuk Azhar Muhammad. Maka begitulah kisah ini tergamak seorang isteri yang dipercayai oleh suaminya menamatkan riwayat suaminya di bulan yang suci. Adakah menamatkan riwayat hidup seseorang boleh menyelesaikan semua masalah yang datang? Berfikirlah dahulu sebelum bertindak. Semoga Allah mengampuni segala dosa mereka dan menempatkan Riaz Ahmad Ma'ruf dalam kalangan orang-orang yang beriman. Al-Fatihah. Sekian, terima kasih.